kita beli oven. Oi, microwave ah. Oven. Microwave. Microwave oven sama je lah Daddy. Lain lah. Jom. So, kita unboxing hari ni. Unboxing. Wah. Wah. Baik. Ni atas ni kaca. Kaca yang pertama. Nah, bisa terpegang. Warna hitam. Special lah hitam ni. Oven microwave. Push. Okey, cepat unboxing. Cuba kita buka. Cuba apa? Yang ni. Wah, boleh macam. Tarik pintu dia lah. Depan lah tarik. Wah, ada apa dalam tu? Apa benda tu? Ni kau apa? Oh, ni kau. Ini dah untuk steam. Ni betul. Okey, Ayah nak unboxing apa ni? Microwave brand daripada Samsung. Berapa saiz dah ni? 23 liter. Ini dah ada berapa function? 3. Apa function dia? Microwave oven steam. Okey, Ayah nak buat apa ni? Hari ni kita ada oven baru. Yo. Hari ni kita nak bakar hotdog dengan burger. Okey, cepat masuk. Okay. Satu. Dua hotdog. Oh, dua. Okay, sekarang apa? Microwave. Start. Okey. Dah. Okey, tunggu. Siap. Okey. Jom kita buka. Yeay, dah siap. Ni hotdog Yaya dengan Lyssa. Lyssa. Lyssa, hotdog dah siap. Ni hotdog dah siap. Oh, inilah dia. Sausage daripada Siam. Sedap ke? Jap. Kita makan nyam nyam nyam. Satu hari satu je tau.